Подвиги нам рай. Хоп. Чай. Maju gerakan yang sama. Hop. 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 Kiai. Kiai. Mengatai nambarai. Hop. Ikuti yang di depannya. Maju gini nambarai. Hop. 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 Kiai. Mengatai gini nambarai. Hop. Maju gidang barai, 5 kali migore, terakhir kiai, pelan-pelan ikuti instruksi di depan. Hop. Jai. Mawate gidang barai, hop. Jai. Ikuti di depannya, supaya semuanya seirama. 5 kali migore gidang barai, hop. Mawate gidang barai, hop. Jai. Yame.